sampai pun kau. Dah kau panggil, aku sampailah. Kacau, berani lawan one-on-one nak? Aku tak ada senjata. Engkau tu. Apa kau tengah buat tu? Ha? Aku tengah kumpul kuasa. Ha? Hei, kau dah siap kumpul kuasa ke belum? Dah hujan dah ni. Ready or not, here I come. Aduh, hai bodoh betul. Buang masa aku saja. Kenapa encik? Tak okey ke cik? Awak dah tengok kan? Awak rasa okey tak? Saya rasa okey. Cowboy dalam cerita tu menggambarkan kekuatan dalaman. Raksasa yang mengejar dia tu raksasa ke tu? Tapi cik ni kan ada bajet akademi. Takkan high production quality kot. Ha, Didi. Awak kan in charge mencari funding untuk grup awak. Kalau saya tengok sini, total sponsor RM17.5. Cuba awak cakap dengan saya, awak nak buat filem apa dengan RM17.5? Entah dia ni, cari sponsor entah apa-apa. Ha? Sebut kari mak lijah lah, nasi lemak pak abu lah. Apa benda semua tu? Habis tu kau ingat apa? Duit jatuh dari langit? Eh, dah. Ini bukan masalah awak. Grup awak semua ni fail dengan segala kriteria yang saya bagi. Tapi takkan semua fail kot, cik. Short film ni carry 60% kan markah kita untuk semester ni. Kasih kita orang separuh pun okey lah. Saya minta maaf. Tak boleh. Alah, janganlah macam tu, cik. Nanti kita orang kena repeat Sam. Okey. Saya rasa ada cara untuk awak lulus. Boleh, cik. Apa dia? Saya nak awak buat short film baru. Kalau awak boleh buat cerita saya ni, saya boleh kasih awak passing mark. Apa cerita dia? Jadi, inilah ceritanya, ya? Nak interview? Ya, Puan. Bagus. Makcik puji kamu semua. Puji? Kenapa pula, Cik? Oh, iyalah. Sebab orang zaman sekarang mana dia peduli kat legenda kampung ni. Jadi, bila ada anak-anak muda yang tak lupa sejarah, baguslah. Kami bukan takat tak lupa sejarah. Kami nak capture dalam filem lagi. Baguslah. Tapi tak payah nak bodek-bodek, ya? Gedi, makcik. Ah, okey, kalau macam tu, Encik, kita mulakanlah, ya. Bagus. Tapi cerita ini kita kena mula dari awal. Dan tak boleh kalau kita tak sebut pasal Mak Senah dan Abang Ramli. Kejap. Apa yang tengah berlaku sebenarnya? Kita sedang mentilemkan kisah makcik lah sekarang. Dan ini? Ha, pelakon ni nak jadikan aku? Tapi makcik dengan bajet kita ada yang ni terbaik kita boleh buat. Kalau nak filemkan aku, pilihlah pelakon yang elok sikit. Kenapa? Awak tak suka cantik ke? Ajis! Ha! Macam tu lah! Segak, bergaya, macam aku muda dululah. Ah!
pasal tiga mama yang hampir kena repeat paper. Pergi balai kampung tapi bukan tanam jagung. Nak bikin movie meletup walau poket tak kosong. Kisah dimulai dengan bekas polis Chick City. One two action tumbuk mari tentang berkali-kali. Tolong tolong duit nendek di bawah lari. Siap kau kini baru kau kenal siapa Chick City. Terima kasih banyak dah akhirnya semua pun happy. Kereta tolak tapi laki tak kenal langgar lari. Inilah Chick City Sirawati yang lepas kali. Lembut hati badan bal besi. Siti. Ramli. Siti. Nak balik ke tak nak? Jom. Okey tak ni? Okey, mak saya suka. Wow. Ramli pernah cakap yang Cik Senah tu suka perempuan yang lemah lembut. Maknanya kau kena cover yang kau tu polis lah. Aku tahu ni mission impossible, tapi kau kena jadikan dia possible. You can do it! Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Ramli. Ya Allah, nasib baiklah kau balik. Dapat tolong Mak kat gerai, kan? Tak boleh nak harap Mak je. Ha, Mak ni dah tua, selalu sakit-sakit. Mak, kalau dah tahu sakit tu, duduk kat rumah rehat. Bukannya buat kerja ni. Tu, apa tu? Inilah punca Mak sakit ni. Mak tak minum. Mak ni ha, buat jelur macam ni je. Sejuk sikit kepala Mak, kan? Ni siapa Ramli? Siti. Siti. Oi. Waalaikumsalam. Salam. Salam. Waalaikumsalam. Hello Siti. Siti cantik. Sedap mata mak memandangnya. Tak adalah mak cik. Biasa je. Apa Ramli suruh buat kat sini? Suruh kerja? Ni kerja tomboy je. Mak, Mak bukannya tomboy pun. Elok je Mak buat kerja ni. Mak dah tua, lain cerita. Ha, korang ni budak-budak ni kan, biarlah buat kerja yang halus-halus. Tak payahlah rasak sangat kan. Alah, makcik. Makcik pun muda lagi tau. Alah, jangan macam-macam lah. Panggil Cik Senah dah. Dah, jom. Kita balik. Sambung buat kat rumah, Jom, jom. Boleh? Boleh. Engkau. Kenal ke? Tak. Tapi aku tengok dia. Nampak cantik. Engkau. Sudahlah. Aku ni tahu yang paling cantik kat kampung ni. Rindunya kat rumah ni. Nak makan tak? Mak boleh masak? Mana boleh masak? Mak kan tengah sakit. Cik Senah sakit? Cik Senah sakit? Memang sakit. Tapi tak tahulah sakit apa. Letaklah barang dulu. Yalah. Apa tu? Gelang. Apa kepelik nak gelang macam itu? Mana ada pelik, Mak? Gelang. Cantik kan? Sebelah tu? Sebelah Ramli punya. Biasalah Mak orang bercinta. Dahlah. Ni, dahlah puas semua kan? Mak nak masak. Ni siapa? Siti. Boleh tolong Cik Senah pergi pasar? Jom ikut Cik Senah pergi pasar. Lepas tu kita masak. Macam mana idea Mak?
Bagus. Bagus, Mak. Tapi lagi bagus kalau Siti ikut Mak besok. Ah, kenapa pula? Mak, kan kita baru sampai. Penat, Mak. Lagipun Mak kan tak sihat. Tadi batuk-batuk, kan? Ni, habis? Tak makan? Tak apa, Ramli. Saya okey. Ha? Dia cakap okey je. Bolehlah ikut Cik Senang ke pasar, eh? Kan? Yelah. Jom. Betul. Jom. Hello, Mak. Ada screwdriver. Eh, apa kau meripik ni? Mana jenis screwdriver kat sini? Pergi. Saya punya seluar lus. Kalau lus pakai tali guni ni, ha, nak ambil. Gih. Cik Senang. Banyaknya beli barang. Ada nak buat kenduri ke? Tak adalah. Anak aku balik. Kat mana Cik Senang suruh anak selama ni? Dah besar pun, ha? Ini belum lagi jadi anak. Ini pangkat dia, apa, mata air anak aku. Oh, itu yang saya pelik. Saya tahu anak Cik Senang si Ramli seorang tu je. Ha, bila nak menikahnya? Belum. Nanti, kalau dah ada tarikh dia nanti, aku beritahu. Ini nak apa ni? Ini sekarang ni, telur. Bawang kentang. Telur bawang kentang, kan? Elok. Siti? Siti? Ni, tolong pegang sekejap. Telur pun nak lah. Yelah. Mesti 10, ya? Cik Sena? Cik Sena dengar tak bunyi tadi? Tak ada. Tak dengar apa pun. Betul tak dengar? Tak. Cik Senang, macam inilah Cik Senang. Cik Senang tolong pegang kejap. Siti nak pergi gerai sana. Gerai sana. Yelah, tapi jangan lama tau. Yelah. Sekejap je, ya. Cik ni nak, Cik nak apa lagi ni? Kejap ni cuma saya tak tahu berapa tu. Tak ada siapa. Kenapa ni, Kak? Boleh saya tolong? Tadi ada benda gigit. Tapi tak tahu apa benda. Kau nampak ni, atas ikut pesat-pesat. Lari, main cepat. Tak tahu apa benda, ya? Okey, kita try something. Macam mana rupa benda tu? Besar-besar. Ya, pesat-pesat. Itu apa? Bulu. Ya, berbulu. Itu warna hitam. Oh. Cik, oh. Tinggi dia itu 5 kaki. Oh, mahaya tinggi, oh. Lagi dia gigi dalam 7 inci macam itu ikan jerung. Ini ke benda tu? Lukisan kau ni biasa saya lukis lah. Cepat sikit, Kak. Nah, ini dia. Aduh, lagi tengok kaki saya lagi sakit. Uncle jagalah Kak ni. Saya banyak kerja nak buat. Saya balik dulu. Cik Sena, minta maaflah Siti lambat, ya. Tak apa, tak jadi hal, tak apa. Ni, yang kamu ni basah, kenapa? Banjir, Cik Sena, kat sebelah sana. Nasib baik, Cik Sena tak pergi sebelah sana. Banjir? Ni Cik Sena dah selesai beli, kan? Jom kita balik. Belum. Siti tolong Cik Sena beli sayur. Cik Sena nak belikan, ya?
beli sayur. Ingat, beli sayur. Kacang panjang, kacang boncis, terung, petola, bendek, kangkung, kailan semua. Jangan lupa asam dengan belacan. Ya? Nanti kita jumpa kat sini balik. Ya? Cik Sarah pergi dulu. Sayur. Ha? Cik ni yang jual telur tadi kan? Jangan cakap kau kuat. Filem ni bajet terendah. Sebab itulah semua gara-gara ini saya yang jadi toki. Cuba tengok. Sekarang jangan cakap banyak. Nak beli apa? Saya nak beli... Lah, kenapa macam ini? Kenapa tak cari yang elok-elok sikit? Macam mana nak masak ni? Dahlah. Kita masak aja apa yang ada. Siti tolong buat apa yang patut, eh? Barang buruk macam ni. Macam ada bau gas. Jemputlah. Ni kangkung goreng belacan tapi tak ada belacan. Ni asam pedas tapi tak ada asam. Ni pula rendang tapi tak ada santan. Cubalah. Okey, tak apa. Bagi Ramli rasalah apa yang special ni. Siti, besok kau dah kahwin, kena masak sendiri kat rumah. Tahu? Jangan nak makan luar aje. Apa lauk kegemaran Siti? Pencuri kena tangkap masa lokap. ayam masak lemak lembu. Tak pernah dengar pula. Dekat kampung Siti ada. Mungkin dekat sini tak ada lagi kot. Siti, kalau kahwin, nak anak berapa? Tak nak anak. Apa yang cakap? 5 orang anak, Cik Sedah. Oh, baguslah anak-anak ramai. Tapi badan tu kena jaga juga. Habis nak menyusukan nanti. Macam tu tak payah susulah, susu tepung je. Susu tepung? Tak, mana ada susu tepung. Siti cakap tadi, susu kantung. Susu badan, susu mak-mak. Banyak nak kejutan. Betul-betul sakit aku ni nanti. Mak tak betul-betul sakit ke? Sakit. Ni mak sakit ni. Mak rasa mak nak rehat dululah. Mak nak masuk. Makanlah. Selamat malam, Cik Sita. Selamat malam. Malam. Jangan lupa makan ubat tau. Apa yang lambat sangat ni? Kalau dah tak pandai masak tu, masak je senang je. Goreng telur. Apa yang kau buat ni? Dah, kau masak je untuk Ramli. Aku tak payah. Aku nak pergi gerai. Kena pandai lah kau. Tengok aje lah Ramli tu nak ke bini tak pandai masak. Telur jatuh. Telur dah habis. Ramli!
Hai, Uncle. Ah, Siti. Mau cari ubat lagi kah? Uncle, saya datang sini. Saya nak cari nasi lemak instant. Angkat apa pun ada. Nah, pergi sana. Hai. Uncle, berapa? Ah, RM5 lah. Ish, dahsyatnya RM5. Orang muda ni, masa saya tu nilai RM5 tu besar tak tak? Ni dia punya pasal lah ni. Apa masalah aku pula? Ni kan cerita zaman 80-an. RM5 tu kira mahal gila pun. Yelah, habis tu lah tak apa-apa. Kita letak 50 sen. Itu pun dah mahal tau. Biasakan dulu, 50 sen boleh makan kenyang weh. Entah. Sekarang kalau nak makan dekat luar, sekurang-kurangnya kena ada RM10 tau. Kalau nak murah, buat macam makcik. Pagi-pagi goreng nasi. Kita mana ada masa untuk nak masak, makcik. Tidur pun tak ada masa sekarang ni. Hidup sekarang ni susah, makcik. Kenapa kita cakap yang bukan-bukan ni? Nak dengar cerita makcik tak? Nak. Kita letak 50 sen je lah. Ah, 50 sen. You punya girlfriend, ah? Banyak kencah, oh. Panai lukis, oh. Orang kampung ah pasti tak boleh pot macam ini. Yani ya, saya fikir ya. Ini mesti tentatif. Uncle, lu menyalah awak lah, Uncle. Ini, wah punya girlfriend datang kampung mau pusing-pusing, bukan detektif. Lu cuba tak dekat. Ini pelampau lelaki. Kalau lu betul ah, lu mesti tentatif. Uncle, itu Sofia. Satu kampung pun tahu Sofia tu perempuan. Uncle ni kelakarlah. Nah, jom. Siti, saya minta maaf. Tapi awak pun kena hati-hati. Saya tak nak mak risau tau. Sebab kerja awak ni bahaya. Saya belum sedia lagi nak beritahu mak. Ha? Bos, ada burger. Ha? Telur tak mau hangus. Jom. Jom. Tuan-tuan dan puan-puan, saya minta kerjasama untuk bertenang. Bertenang. Saya faham keadaan sekarang ni huru-hara. Tapi saya minta kerjasama tuan-tuan untuk bertenang. Sebab kalau kita ikut sama huru-hara, nanti lagi memburukkan keadaan. Kalau dah tahu, Pak Fa kena fahamlah. Sekarang ni macam mana kita semua nak bertenang? Dah ada orang kampung yang kena gigit. Siapa yang kena gigit tu? Itulah. Ha? Macam mana kalau tertipu, dia pun nyari hantu juga. Hantu? Jangan macam tu.
Nanti kampung ni jadi tak selamat lagi. Hei, yang ni memang dari dulu lagi dah jadi hantu. Sekarang ni Pak Fah cakap macam mana kita nak selesaikan masalah ni. Okey, okey. Ini sebab saya panggil untuk datang hadir mesyuarat hari ini. Ya. Saya ada satu ikhtiar untuk saya nak usulkan hari ini. Perempuan mandi, wangi tak terperi. Budak berak di bawah pokok ceri. Bomoh payang, nama diberi. Ada masalah? Siapa lagi yang dicari? Saya mempersembahkan bomoh payang. Duduk bertapa di Gunung Jerai, kemudian terus datang ke sini untuk tolong kita semua. Ya ke? Cik cerita, apa yang berlaku kat kampung kita ni? Cik cerita. Main takruk ulung, orang kata wow. Anak Pak Henry berpenyakit sasau. Penunggu gunung, jangan dikacau. Genap 49 hari, binatang pun merajau. Binatang? Jadi kita kena lari ke? Serigala benci makanan bergula. Segalanya baru saja bermula. Hai, baru bangun. Semalam dah tidur lama kan? Letih je muka tu nampak. Tak dapat tidur ke? Kena kacau dengan kucing. Ha? Dah keluar dah ke? Saya nak tolong mak jual burger. Mak kan tak sihat. Siti, boleh tolong tengokkan mak? Boleh. Ni, Ramli. Ni, hati-hati sikit ni. Mak risaulah banyak benda pelik-pelik berlaku sekarang ni. Mak, tak ada apa pun. Ini kes orang yang panik, lepas tu berjangkit satu kampung. Tak ada apalah. Ya, mak tahu. Tapi engkau tu, kalau ada apa je berlaku, cepat balik. Jangan nak belagak hero pula. Ha. Mak, ini kan Ramli. Tak ada apa. Assalamualaikum. Cik Sena, jom naik atas. Pelan-pelan.
Tuan, saya Siti bercakap. Macam ni tuan, saya ingat saya nak extend cuti saya sebab mak mertua. Belum mak mertua lagi. Calon suami saya punya mak sakit. Ya, mula-mula saya tak risau sangat tuan. Tapi sekarang ni satu kampung dah sakit. Dan saya dapat rasakan yang ada bau jenayah dalam kampung ni. Ya, cuma saya tak tahu apa lagi tuan. Allah. Cik Sena, duduklah dulu. Kejap lagi saya masak ya. Tuan, nanti saya cerita balik dan saya akan masukkan dalam report. Assalamualaikum. Hello, hello. Ya, berseraknya. Baju apa pula ni? Cik Sena! Cik Sena! Yang ni baju sejuk. Siti tak boleh sejuk-sejuk nanti. Siti menggigil kesejukan. Nak tolong kemas, ya? Tak payah kemas. Dah kemas dah. Bertenang, bertenang ya. Sabar. Bawa bertenang. Pak Fa, macam mana kita semua nak bersabar? Kampung kita ni dah tak selamat. Ni, orang kampung yang sakit dah nak masuk 27 orang. Yang kena gigit dah 7 orang. Ni, tu. Tengok tu, seram bila tu. Sampai kena api. Macam mana? Saya pun kena api. Itu tanah ada api. Itu sebab kita ada bomoh payang. Kita perlu beri dia peluang untuk tolong kita. Apa punca semua ini berlaku? Penunggur gunung! Ya, penunggur gunung. Masa saya dengar Tok Bobo Payang sebut pasal penunggur gunung, saya sendiri yang pergi siasat. Lepas tu? Lepas tu saya jumpa ini dekat kawasan larangan. Bila tak mandi jadi busuk, makan banyak jadi gemuk. Silapnya perempuan udah masuk, maka penyunggu pun mengamuk.
Jadi, apa yang patut kita buat sekarang? Jangan dia nak minta kita keluar dari kampung ni, sudahlah. Kampung ni tempat peninggalan nenek moyang kita. Betul. Tak guna. Ini semua salah perempuan tu. Kita kena tangkap dia sampai dapat. Betul. Ini semua kerana perempuan itu punya pasal. Apa lagi? Mari kita semua tangkap dia. Bertenang. Sabar. Ada kemungkinan yang dia tiada niat untuk nak menceroboh. Mungkin selendang dia terjatuh. Jadi, tuan punya selendang ni, jika ada di sini, tolong mengaku, ya. Atau sila keluar dari kampung ini buat sementara waktu. Bagi pihak saya dan Bomoh Payang, kami akan ke gunung untuk cuba menenangkan penunggu. Saya harap tiada sesiapa yang akan pergi ke sana. Lagi-lagi orang perempuan. Siti, boleh tak awak beritahu saya apa yang tengah jadi sekarang ni? Saya betul-betul tak tahu. Sebab tu saya kena siasat kes ni. Boleh tak awak bertenang sikit? Bertenang apanya, Ramli? Siti, saya risaukan awak. Tolak tepilah kes yang jadi dekat tepi sungai tu. Sekarang ni awak sibuk nak kejar pasal kes selendang tu. Saya minta maaf, saya tak boleh biarkan awak buat benda macam ni. Apa pilihan yang saya ada, Ramli? Awak ingat tak kes tepi sungai? Binatang apa yang gigit orang sampai macam tu? Lepas tu kes tanah berapi dan sekarang ni kes selendang di Gunung Larangan. Awak rasa semua ni satu kebetulan ke? Tak, ini semua satu rancangan. Rancangan untuk halau saya keluar daripada kampung ni. Tak juga. Ini adalah rancangan untuk halau semua penduduk kampung ni keluar daripada kampung ni. Awak tak rasa macam tu ke? Hati saya sekarang ni cuma risaukan awak seorang je. Faham tak? Saya bukan macam mak tau. Yang tak suka tengok perempuan buat kerja lasak-lasak. Tak. Saya bukan macam tu. Saya suka tengok awak kerja sungguh-sungguh. Tapi saya risau. Saya takut. Dekat bandar tu macam-macam boleh jadi dekat awak. Sebab tu saya bawa awak datang kampung ni. Duduk kat sini. Sekurang-kurangnya saya ada depan mata awak. Saya boleh tengok-tengokkan awak. Tapi awak kena bagi saya peluang, Siti. Bagi saya peluang untuk jaga awak. Sebab saya sayangkan awak. Maafkan abang. Abang memang kena pergi. Tapi aku janji, abang pasti akan balik. Dan bila abang balik, kahwin. Apa kata kita lari tinggalkan semua ini? Kita hidup bahagia bersama-sama. Mana boleh? Ini bukan pilihan abang. Mana awak dapat selendang tu? Itu selendang awak? Saya tanya mana awak dapat selendang tu? Saya jumpa di kawasan larangan. Kawasan larangan tu di gunung. Dan gunung tu ada di sini. Di sana. Hei, tak mungkin. Tak mungkin selendang tu boleh ada dekat sana. Manalah saya tahu.
Mungkin dia dibawa angin yang kencang. Awak tak percaya? Kalau awak tak percaya, saya boleh bawa awak ke sana. Jom. Tu dia dekat sana. Kau rupanya yang masuk kawasan larangan ni, ya perempuan? Jadi tudung hari tu kau punya juga kan? Perempuan, mana boleh masuk sini? Jadi apa kita buat sekarang? Bumuh payang pun belum habis kerja lagi tu. Sudah, sudah. Jangan kacau dia. Dia bau kat sini, dia tak tahu. Tak tahu? Tak tahu apanya? Kan Pak Fa dengan bumuh payang dah cakap. Jangan masuk kawasan larangan ni. Ha, betul tu. Ha, kalau suatu hari nanti dia nak tinggal dalam kampung ni, dia kenalah tahu ikut peraturan kita. Kita tak boleh lepaskan dia macam tu je. Mesti ada hukuman. Betul. Takkan dia seorang punya pasal, kita semua kena hukuman dari penunggu gunung. Sudah. Cukup. Awak bertenang. Sabar. Pak Fa, dia dah masuk kawasan larangan. Habis itu engkau? Engkau orang semua? Kat mana sekarang? Ini kawasan larangan. Kamu semua sudah masuk sini. Kena kasih saya RM5. Walaupun selendang tu hak milik Cik Siti, tak semestinya dia datang kawasan sini. Tapi kalau dia betul-betul masuk, jadi itu memang silap dia lah. Dan dia tidak akan lupa sampai bila-bila. Tapi sekarang ni, kita semua ada sudah buat silap. Jadi, kita kena tanggung sendiri. Yang pentingnya, kita jangan cari salah orang. Tapi kita kena fikir apa kita nak buat selepas ni. Kalau ikut kata bumbu payang, keadaan akan lagi teruk. Jadi, ayuh, mari kita siap sedia. Betul. Gunung tu, sejak bila jadi tempat larangan? Maaf. Ouch. Sidi, Nah. Lepas ni, jangan nak pergi mana. Tokok apa-apa pula jadi. Terima kasih.
see the sun today. Senah. Tak ada mana nak balik ke kampung adik. Sini rasa macam dah tak selamat lah. Abang, abang tak boleh balik. Kalau abang balik, siapa yang nak jual ikan dengan sayur kat kampung ni? Kau tak payah nak cakap banyaklah, Siti. Sebab kau lah kampung ni jadi macam ni tau. Cik Senah, saya pergi dulu eh. Makin ramai yang dah tinggalkan kampung ni, takkanlah aku nak tolong bagi burger je. Makcik, nak burger? Terima kasih. Sama-sama. Abli, semua ni tak masuk akal lah. Awak percaya ke dengan bomoh pantun tu? Semua orang kat kampung ni nak keluar kampung tau. Awak janganlah teruskan keadaan lagi. Burger? Terima kasih. Minta maaf saya tak dapat datang ke kenduri. Nak satu lagi? Boleh? Terima kasih. Bos. Kung Fu Man. Buat apa kat sini? Kalau hantu tu datang lagi macam mana? Biar dia mari. Saya hantam dia kau-kau. Hari tu cakap hantu tu datang rumah. Kenapa tak hantam sama dia hari tu? Itu hari dia tiba-tiba mari. Saya belum warm up. Burger? Ada telur, saya tak mau. Siti. Lawan dengan hantu. Lima ringgit mahal meh. Alian. Alian awak boeng lah. Awak kencang. Mau kerja kereta. Hamid. Awak beti halu. Halo. Nom simsi. Awak kerja kereta. Awak cohi. Ilang kio. Awak cohi. Ini yang bo budget. Yang kalau be yang eh. Tapi belakin. Awak kalau kong later on. Okay. Bye. Kita tengah kencang ni. Kenapa duduk merenung je? Tunggu ya, cik. Didi. Aku rasa tak boleh lah. Kita memang kena ada scene kejar-kejar kita. Tak ada budget. Alah, kita shoot gerilla style je. Dengan kereta ni tak ada dengan insurance, tak ada dengan stuntman, tak ada. Siapa nak bercakap kita orang kita?
Alas. Apa dia? Apa benda ni? Boleh ke? Boleh. Tak ada bajet kan, tapi dia nak kereta juga kan? Ah, itulah dia. Yalah. Kreativiti memang tak ada limit dia. Jom. Cik Senah tahu, Siti ni seorang polis kan? Janganlah nak menipu orang tua macam ni. Cik Senah ni bukan apa. Cik Senah risaukan Ramli tu. Sebab Ramli risaukan apa yang Siti buat ni. Takut jadi apa-apa. Ya, betul pun. Inilah kerja Siti. Kalau gitu, Cik Senah bolehlah tolong. Tak boleh, Cik Senah. Ni kerja polis. Cik Senah pun ibu. Apa kaitan ibu dengan polis? Ibu dengan polis kerja dia sama. Melindungi orang yang dia sayang. Alah, Cik Senah faham. Kita ni sebagai perempuan banyak cabarannya. Masa lama Cik Senah tu, lagi tu ada orang dia ikut aja. Ada orang dia buat kepala sendiri. Macam Siti. Cik Senah, Siti bukan main buat kepala sendiri tau. Tapi Siti pun tak boleh main ikut je. Itu yang Cik Senah respect dengan Siti ni. Adalah Cik Senah terkasar sikit tu pun, itu pun kerana Cik Senah risau. Risau takut jadi macam Ramli. Ramli kenapa? Cik Senah bukan apa. Cik Senah risau. Siapa nak jaga Ramli tu kalau Cik Senah tak ada? Cik Senah, Siti kan ada. Walaupun Siti ni banyak kekurangan, tapi Siti boleh cuba yang terbaik. InsyaAllah. Terima kasih Siti. Cik Senah minta maaf ya. Siti pun minta maaf. Tuan-tuan dan puan-puan, saya Inspektor Siti. Saya yakin anda semua ada dengar cerita pasal saya bergelut dengan hantu yang kacau kampung ni, bukan? Saya ada berita baik. Saya dah pun bakar hantu tu. Soalan saya dekat sini, hantu apa yang boleh terbakar? Bermakna hantu tu bukanlah hantu, tapi orang. Jadi sekarang kita nak buat macam mana? Soalan yang bagus.
bahagian hantu yang terbakar adalah tangan kirinya. Jadi saya minta kerjasama anda semua untuk izinkan saya periksa tangan kiri anda. Kenapalah kami nak buat macam tu dekat kampung sendiri? Ini kampung kami. Kalau betul lah hantu tu orang, ini mesti kerja orang luar. Sebelum kita kacau orang luar, lebih baik kita periksa yang ada dalam kampung ni dulu. Setuju? Yo. Tak bolehlah macam tu. Yelah, sekarang Pak Fah tak ada kat sini. Kita tak boleh buat sesuka hati. Tuan-tuan dan puan-puan semua, saya tahu, saya faham. Tapi apa yang dikatakan oleh Inspektor Siti ni ada benarnya. Jadi, kita kenalah bermula siasatan kita ni daripada kampung kita sendiri. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan semua berilah kerjasama pada dia. Ya? Jadi siapa yang nak mula dulu? Alah, kan aku dah cakap. Hantu tu bukan orang kampung ni. Kau ni buat huru-hara je. Siapa lagi yang tak ada? Pak Fah! Eh! Hujan dah nak sampai! Mari kita lari! Lari! Siti, jom balik! Tak! Benda ni tak mungkin berlaku! Benda ni semua karut lah. Ini cuma kebetulan je. Kita balik. Lepas tu kita bincang. Jom balik. Bahaya ni. Tak, saya takkan balik. Awak jaga Cik Senah. Jaga Cik Senah tau. Siti! Siti! Mak, Ramli kena cari Siti. Ramli minta maaf, Mak. Kufu, man. Jagakan Mak. I trust you. Siti! Makcik, hujan Mak Mali. Balik rumah. Peliknya. Kenapa sini tak ada hujan? Amoy Comel pulang ke kota. Aku tahu apa awak nak kata. Jadi kau lah yang panggil hujan. Sakit perut makan julap. Rupanya aku yang silap. Eh, sudahlah dengan kau punya pantun. Jangan kacau. Aku nak buat kerja penting ni. Aku pun sama. Kuih apam kuih keria. Kuih dodol yang paling kuat. Gunung jangan beria. Ingat pemampuan yang tak boleh buat! Ya, sudahlah. Aku tak nak dengar kau pun. Diam. Kuih nak pergi diam. Kuih apam kuih keria kuih dodol yang paling kuat. Penunggu gunung jangan beria. Kuih apam kuih keria... Ini memang cair pasal! Oh! Kuih dodol yang paling kuat.
Wajah gunung jangan pergi. Bagi remote tu. Siti. Yes, bangun. Bangun, aku cakap bangun. Bagi tahu aku siapa yang buat semua ni. Bukan di laut. Bukan di langit. Bukan di laut. Bukan di langit. Siti. Kenapa awak datang sini? Saya tak nak apa-apa jadi kat awak, Siti. Sebab saya sayangkan awak. Wan! Lari, lari, lari! Cari diorang. Tapi kat mana? Bukan di laut, bukan di langit. Bukan di laut, bukan di langit. Kalau bukan laut, bukan langit, takkan kat gunung kot? Ha! Kita kena pergi gunung larangan sekarang! Ramai memang bijak. Sini korek gas asli. Masa kes tanah berapi hari itu pun aku dah tahu. Dekat bawah ni ada hasil bumi yang berharga. Sebab tu tanah tu boleh berapi. Kita hanya ada satu bumi saja. Tempat sini ya, lulus cadik sekali. Oh. Ada hutan, ada sungai. Oh. Sekarang sudah jadi botak. Macam apa? Bukan saya. So, lah. Eh, aku anggap korang kawan baik aku daripada dulu lagi tau. Korang ingat tak? Kita datang sini sama-sama tangkap ikan, mancing. Sekarang korang tengok depan ni. Kering kuntang sampai setitis air pun tak ada. Tergamak korang buat macam ni. Korang tak ada rasa sedih ke? Jangan! Saya bawa pergi. Bagus, korang bagus. Bodoh semua ni. Letak bang-bang tu, letak.
Engkau pergi sana. Korang ni kan, aku dah kasih korang peluang untuk keluar dari kampung ni. Tapi korang tak nak. Korang degil. Ya, degil. Aku sudah susah payah usaha buat kampung ni huru hara, tapi nak juga duduk kat sini. Ha? Buang masa aku. Patutlah. Aku cek kesan terbakar dekat tangan So dengan La. Tak ada. Rupanya kau hantu kan? Hantu punya ketua kampung. Hei, memangkah hujan dan banjir lah kampung ni. Kalau korang dah korek kampung ni sampai botak macam ni. Aku tak faham lah. Kenapa kau sanggup buat kampung ni macam ni demi kepentingan kau? Manusia jadi apa kau ni? Engkau diam! Sebab engkaulah rancangan aku gagal. Ni korang semua ni, jangan berani nak lawan aku, Aku ketua kampung. Nanti aku tembak korang. Tapi yang pertama sekali, aku tembak kau. Cik Sengah! Mak. Cik Sengah! Mak! Mak! Pak Ma! Kau dah gila ke? Kita kejar dia! Kejar! Kejar! Kenapa Cik Sengah buat macam ni? Kalau Siti mati, siapa nak nyerang ni? Cik Sengah rasa memang dah nak mati. Mak cakap apa ni, Mak? Ha? Mak cakap apa? Kenapa Mak buat macam ni? Kenapa, Mak? Anak-anak memang kena tembak. Biarlah Mak. Ada tua orang ni. Mak. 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 Mak, bangun, Mak. Siti. Cik Sengah. Cik Sengah. Mak. Ramli. Awak tunggu sini. Awak tunggu sini. Siti! Mari kita lawan untuk kamu kita! Mana ada masa tu makcik ada kuasa macam tu?
Yang ada cuma kapten polis datang sebagai backup. Ya Allah, bini. Alah, tak sempat tukar. Nak kena shoot grand finale. Shut up your face lah, Jis. Bukannya apa, Cik Siti? Kita masukkan scene kuasa hebat ni untuk penonton. Bila ada scene macam ni, baru dah suka. Plus, kalau ada special effect, CG, baru lecturer kita orang kasi kita orang markah tinggi. CG tu apa? CG tu bila kita conteng-conteng guna komputer. Shhh, Ajis, shhh. Kita nak shoot ni. Action! Bawa Jason dah pergi hospital sekarang. Tak payah. Mak minta maaf. Mak tak dapat tengok Ramli kahwin nanti. Mak. Mak, kalau kita pergi hospital, sempat, Mak. Mak sembuh nanti, Mak boleh tengok Ramli kahwin. Jom, Mak. Tak payah. Siti. Siti sudi tak kahwin dengan Ramli. Sudi, Cik Senah. Asalkan Cik Senah pergi hospital. Jom, kita pergi tak hospital. Tak payah. Tak payah hospital. Betul, Siti, eh? Siti tak bohong tu ni. Tak tipu, Cik Senah. Jom pergi hospital sempat lagi ni. Jom, Mak. Rasa semangat pula nak hidup balik. Mana peluru tu? Ya Allah, bila masa Cik Senah ambil baju kalis peluru? Siti. Minta maaf, eh. Tak beritahu Siti pinjam baju ni. Cik Senah sejuk. Cik Senah ni buat orang risau tu tak? Mak, ni bukan main-main tau. Siti ada mak betul. Takkan cerita dah habis? Bumuh dengan hujan tu, macam mana? Sebenarnya, kampung ni memang ada sumpahan pun. Malaysia tengah ni aku nak bercerita pasal tiga mama yang hampir kena repeat paper. Pergi balik kampung tapi bukan tanam jagung, nak bikin movie meletak walau poket tak kosong. Kisah dimulai dengan bekas polis Chip City. One to action tumbuk mari tentang berkali-kali. Tolong tolong duit nenek dibawa lari. Siap kau kini baru kau kenal siapa Chip City. Kalau bajet tak tercerita tetap kena jalan. Yang penting great idea kerja mesti berpasukan. Together kita naik setinggi-tinggi awal. Pasti hidup seindah impian. Yo! Go go budget, ada impian boleh jalan. Go! Go go budget, go for the punches is what we do best. Terima kasih banyak dan akhirnya semua pun happy. Kita tolak tapi laki tak kena langgar lari. Inilah Cik Siti Sirawati yang gemas sekali. Lembut hati badan berbusi. Go! Go budget, ada impian boleh jalan. Go! Go go budget, going with the punches is what we do best. Go! Go go budget, ada impian boleh jalan. Go! This is what we do best. Go!